Entah ni orang main. Right now, guys, right now ya no. Okay, fit ya ada 100 no. 99 shield. Dia kan minum. Dia kan minum big shield. Ya dah lag nak. No. On the way kan ke Pleasant. No. Let's go. Ah, ni SWAT. Oh, pandai. Sak le. Gigi. Woi, saya nak turun ni dulu. Nak kau punya apa? Pat gila anda ho. Anda ho tak gila. Di. Nampak kita di shop kan nak. Scorpio.